Halo guys, ACB jangan dia jauh les ya. Bukan mulung duit aja jauh les ya, jangan ya gigi bukan dan mau bus tinggi mana kan dia jauh les. Dia jaya kena sih, miskin nak kurina sih lebih. Lo like surprise tu nak pada video tu nak tu jangan dia sih. Saya lebih deh. Jauh sih. Dia tu bukan jauh ni jaya kena sih. Bicik dia terkait di bawah mui. Saya lebih. Jangan dia jauh leh sedih ya cido bukan dia jangan pisah rul lah jawa cido terlebih bukan ni sih. Ilam nu apa sih? Ada? Mai ya jauh nak usah mai mai jauh usah usah mai mabo. Ia kibang kibang kuat rumah haji ke? Kibang haji kuat rumah haji ke? Wah, di dalam siapa ke? Ia hujan tak? Hujan tak? Oh dia jauh leh sedih mungkin. Eh, nama ngapu apa pun kalau lem lem. Tayun pak, boleh buang wakil ni. Dia jauh leh sedih bukan jai nas deh dia. Sebab dia bus bukan sedih dia jai nas deh jangan deh. Sebab dia jai nas deh dia. Jai nasi leh dia sabar. Saya lebih dari man palas, man sendu aja, jauh sate. Jauh jaga tu mal sendu dikira sih, dero, sabi. Tuh sejaga tu iman siapa dikira dia tu. Tuh sapi itu kan sih. Naja sih jangan dia tu. Sapi. Naja sih bukan. Jaga saya lepas kau lelak dekat jibo mai tuh sejaga tu. Wih, itu sih. Halo guys. Oh ya, itu jangan jadu marah naik, ku marah naik, jadu kurai jadu sih deh, ku na, ku jadu dia sih. Kurai sih, jadu ku marah naik, cido. Ku marah oleh parah naik, kali ku jauh lah sih.